Hai kawan-kawan, saya Marisa Zara, 10 tahun. Hari ini saya akan menunjukkan cara untuk membuat jus air apple yang sangat lazat. Jom ikut saya. Pertama sekali, kita perlu sediakan bahan-bahannya. 3 biji apel hijau, 2 biji asam boi, sedikit daun pudina atau mint untuk hiasan, ais dan sedikit air. Manakala untuk peralatan, pengisar atau blender, pisau, berhati-hati ya kawan-kawan. Pelapis pemotong, gelas, sudu, air. Okey, kalau dah sedia, jom kita mulakan. Ambil apple, pastikan ia sudah dibasuh dan potong kecil-kecil. Masukkan ke dalam pengisar. Kemudian masukkan sedikit air. Tutup dengan penutup. Pastikan ia rapat dengan baik. Tekan butang on. Hisar selama 20 saat. Tekan butang off. Keluarkan bekas. Tapis apple ke dalam cawan. Masukkan ketulan ais. Masukkan asam boi dan kacau. Akhir sekali, hiaskan dengan pudina. Okey, jus kita sudah siap. Sedapnya. Jangan lupa untuk cuba ya kawan-kawan. Bye.